You You don't know where is it? You got the helmet? No helmet. yeah. No No need helmet police, no police. No police Yeah, no police. After catch me you For pay, top no police. no police Yeah. You hold on. Let me You there. drive slowly You Green market Greenway je. Don't go to the wrong place Drive slowly. Go to the wrong market No police No police. No police No Come police. after you. Police harai pak. How many minutes 10 minutes. Ha? 10 minutes. 10 minit. Oh, Berapa lama? 10 minit. Dari mana? Dari KL Oh, cakap Malaysia sikit-sikit. You boleh bercakap bahasa Tapi Melayu ya lah. boleh. Tapi English saya tak boleh. Saya boleh bercakap bahasa Melayu. Oh. Saya bahasa Melayu boleh sikit-sikit. Kerana saya takut pasti sini orang boleh cakap bahasa Melayu. Tapi banyak boleh cakap. Saya duduk di Patani. You duduk di Patani. Patani. Ya. Dekat sini Dekat sini 1 kilometer. Oh, 1 kilo saja dekat lah. Ya, 1 kilo lebih. Dekat beberapa kilometer lah. Patani di Hachai sini lah. 130 batu lah. 130 batu lah. Tapi berapa kilo? 130. 130. You kata hari you datang sini dari Patani 3 jam. 3 jam. Dari Patani datang sini buat kerja buat Grab Ke buat Grab. Oh, Grab penuh masa atau apa? Part time Apa dia? You buat penuh masa lah. Ya, tak penuh masa. Buat petang saja. Oh, you pagi buat apa? Gerai Gerai Pagi kerja lain lagi. Oh, nanti you balik lewat loh. Ya, ni Habis pukul Masuk. 10. masuk waktu maghrib saya balik. Oh, maghrib. Ya. Maghrib 7.30 lah, 6.45 lah. Ya. Balik lebih kurang 9 dalam lah. Kamu Islam, Saya Christian. Kristian? Ha. Ya, saya orang Islam. Islam, Melayu. Islam. Boleh bercakap tak? Ni di sini ni. Food station. Ya, banyak kena makan. Pizza nama Plaza Pizza. Di sini orang Patani banyak buat makanan. Orang kerja. Petani kerja sini. Ya, banyak Kenapa you orang tak Patani. kerja? Maka you tak kerja sini.